Untuk Sarawak Semasa, kita bersama Siti Aida Alik di Studio B RTM Kuching. Silakan Siti Aida. Terima kasih, Dilaila. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kementerian Kerja Raya KKR menerima cadangan menubuhkan unit pemantau bagi menghapuskan gejala kontraktor Alibaba yang melemahkan kedudukan kontraktor Bumiputra. Menterinya Barubian berkata antara peranan unit tersebut ialah bertindak mengumpul maklumat untuk kementerian yang membolehkan tindakan senarai hitam diambil. And I agree with them. And this is one of the thing that I'm very concerned with, because especially for the Bumiputra in this country, bukan hanya di Sarawak tapi di seluruh negara ini. We want to assist. Kita nak tolong Bumiputra contractors, tapi banyak masalah dan sistem ini pun being abused, ya. Berikut merupakan antara cadangan yang diterima beliau di sesi dialog bersama kontraktor kelas G1 di CIDB Kuching. Menyatakan demikian dalam satu sidang media selepas sesi dialog tersebut, Barubian turut kesal dengan laporan berita tentang keputusan mansuh tol di Muktamad dalam tempoh 3 bulan. Apa maksud yang saya mengatakan dalam 2-3 bulan akan datang ini kita akan membuat keputusan mengenai alternatives, ya, alternatives mengenai isu tol. Kerana kita sudah membuat keputusan sudah dalam parlimen tempoh hari, isu ini telah disoalkan, dibangkitkan di parlimen, adakah kita menghapuskan tol mengikut manifesto Buku Harapan. Dan kita sudah membuat keputusan di kabinet bahawa kita akan tangguhkan keputusan itu sampai kedudukan kewangan negara dipulihkan kepada status yang healthy. Katanya laporan tersebut adalah tidak tepat dari maksud sebenar yang dijelaskannya mengenai kaedah alternatif tentang menangani isu tol. Antara cadangan lain sebagai alternatif termasuk berbentuk rebat kepada pengguna dan tiada kenaikan tol dalam beberapa tahun akan datang selain mengurangkan kadar bayaran tol. Kerajaan menyarankan supaya syarikat-syarikat petroleum yang beroperasi di negeri ini agar membina stesen minyak mini di kawasan luar bandar dan pedalaman Sarawak. Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, Chong Chen Jin berkata pihaknya mengenal pasti 50 hingga 60 lokasi untuk pembukaan mini stesen di pekan kecil dan pedalaman. Menurut Chong, pihaknya akan berbincang dengan pengurusan syarikat-syarikat petroleum berkenaan supaya penduduk di kawasan pedalaman dan luar bandar tidak lagi terpaksa membeli minyak petrol dengan harga yang lebih tinggi melalui orang tengah. Katanya syarikat-syarikat petroleum boleh menggunakan kaedah subsidi silang, iaitu menggunakan keuntungan dari stesen di bandar-bandar untuk menampung kos di stesen luar bandar yang mungkin mencatat margin keuntungan yang lebih rendah. Alright, but this profit margin percentage cannot be applicable and should not be applicable to small town. You know, small town. Maybe okay, instead of 2%, maybe 0.5% or 1% for the small town. And that is what you call cross subsidy. Chong ditemui media selepas merasmikan stesen Petronas ke-90 di Sarawak di Jalan Tunku Abdul Rahman Sibu. Jelasnya pembukaan stesen minyak mini berkenaan akan dapat membantu dalam menstabilkan harga barangan di kawasan luar bandar. Kesedaran tinggi masyarakat akan bahaya penyakit anjing gila atau rabies telah menarik lebih 1,000 pemilik hewan peliharaan ke program vaksinasi percuma rabies di 3 tempat di Bandar Miri. Penolong Veterina Jabatan Veterina Miri, Zulkifli Stephen berkata penganjuran program vaksinasi percuma rabies di 3 lokasi iaitu Taman Awam Miri, Taman Bulatan Miri dan Gelanggang Bola Keranjang Shell Lutong menarik lebih 1,000 pemilik anjing sejak dibuka pukul 9 pagi hingga 4 petang. Respons minggu ni very good response sebab apabila Miri diisytihar positif last week. Jadi dalam masa 5 hari pun di pejabat pun memang kita full daripada pukul 8 ke pukul 4. Sebab di pejabat pun kita buat injection anjing dan kucing di pejabat.
Tapi yang mas bisnes Malaysia ni, WN ni kita buat anjing saja. Beliau ditemui pemberita RTM pada program vaksinasi percuma rabies di Taman Awam Miri. Beliau menambah program vaksin ini akan berada lokasi baharu setiap minggu bagi memudahkan pemilik anjing mendapatkan vaksin di lokasi berdekatan mereka. Jabatan Veterina Miri telah memvaksin haiwan lebih 6,000 anjing dan kucing peliharaan termasuk dari kawasan Sibuti, Niah, Long Lama dan Marudi sejak Februari hingga Oktober 2018. Manakala pemilik anjing yang ditemui mengakui kebaikan program tersebut untuk kesihatan dan kebaikan semua. Ya, bagus. Sungguh baguslah untuk warga Miri. Sebab sekarang ada berita yang ada rabies dekat area Lutong. Saya menyokong apa yang pihak Kemurang anjurkan inilah, sebab ini untuk kepentingan bersama. Dan untuk jaga keselamatan kita sesama sendirilah. Pada 27 September lalu, dua kawasan di Bandaraya Miri iaitu Lutong dan Piasau telah diisytiharkan positif rabies. Majlis Bandaraya Miri MBM Komited dalam melestarikan persekitaran menekankan aspek keselamatan dan memacu pembangunan bandaraya tersebut. Datuk Bandar Miri Adam Yi memberitahu sejak pensetukuran semula Majlis Kerajaan Tempatan pada 1981, MBM terus bergerak ke hadapan dengan pelbagai perancangan terbaik untuk manfaat warga bandaraya. Katanya sejak diisytihar bertaraf bandaraya pada 2005, Miri melangkah cemerlang dalam pelbagai bidang termasuk ekonomi dan pelancongan hasil daripada kerjasama semua pihak termasuk agensi kerajaan, badan bukan kerajaan, sektor korporat serta individu. Adam Yi berucap merasmikan Majlis Penyampaian Anugerah Datuk Bandaraya Miri 2018 di Miri. Anugerah jurung kali diberikan itu disampaikan kepada bekas Datuk Bandar Miri iaitu Datuk Patinggi, Tan Sri Dr. George Hong Nam, Tan Sri Peter Chin Fah Kui dan Datuk Lawrence Lai selain Persatuan Rurum Kelabit yang membantu mempromosikan pelancongan di Miri. Dalam pada itu, beliau turut mengaluk-alukan sebarang maklum balas terhadap MBM ke arah memaju dan mempromosikan bandaraya peranginan Sarawak itu ke mata dunia. Mesyuarat Jawatankuasa Pusat Regimen Sempadan RS yang diadakan di Kem Junako Park Sibu semalam disebatkan sebagai bersejarah kerana pertama kali diadakan di negeri ini selepas 10 tahun Regimen Sempadan ditubuhkan. Menurut Ketua Staf AM Pemerintahan Medan Barat Tentera Darat Major General Dato' Azlan Abdul Rahman, mesyuarat tersebut diadakan bagi membincangkan beberapa perkara antaranya berkenaan hal-hal tradisi Regimen Sempadan, aspek regimental, aspek sukan dan kebajikan keluarga anggota. Kalau ini mesyuarat ini kita nak pastikan yang warga-warga yang telah bersara itu berada dalam rekod kita yang kemas kini lah. Jadi untuk kita pantau, kita tengok apa yang berlaku pada veteran-veteran RS ni lah. Jadi kemudian di samping itu juga mungkin disebabkan pengarahan menteri pun berada dalam mesyuarat ni. Jadi dari segi struktur dia punya untuk pembangunan dia tu pun akan ditaklimatkan untuk maklumat mesyuarat ni lah. Beliau bercakap di sidang media sebelum mempengerusikan mesyuarat tersebut di Kem Junako Park di Sibu. Mengenai Regimen Sempadan, beliau memberitahu pihak Tentera Darat kini mempunyai perancangan untuk menempatkan 2 daripada 5 batalion di 31 Brigade ke negeri Sabah. Turut hadir pada mesyuarat tersebut termasuk Panglima 31 Brigade Major General Datuk Haji Fazil Tajuddin, Pengarah Infanteri Brigadier General Datuk Zulkarnain Ahmad dan Panglima 30 Brigade Brigadier General Hashim bin Aman Shah. Lagu solo Kata Dari Kalbu dan lagu duet Semarak Hati membawa tuah kepada pasangan dari Kelantan Muhammad Hamdan Bakhtiar dan Azlin Ashikin apabila dinobatkan sebagai juara kemuncak Bintang Piramli 2018 yang diadakan di Stadium Perpaduan Petra Jaya Kuching malam tadi.
Pasangan tersebut mengalahkan 5 pasangan lain. Kemenangan itu membolehkan pasangan dari Kelantan membawa pulang hadiah wang tunai RM20,000, piala dan sijil. Naib Johan disandang peserta Sabah, iaitu pasangan Muhammad Sazrul Nizam Matusin dan Maizatul Asfa Marzuki. Manakala peserta dari negeri Selangor, Dani Hasbullah Muhammad Razi dan pasangan Cik Rohainah Cik Daud di tempat ketiga. Sementara itu, persembahan terbaik dimenangi oleh peserta tuan rumah Zainal Bojet dan Siti Azliani Jasini dengan membawa pulang hadiah wang tunai RM2,000. Yang di-Pertuan Negeri Tun Pehin Sri Haji Abdul Taib Mahmud dan isteri Toh Puan Datuk Patinggi Ragat Kurdi Taib menyampaikan hadiah pada majlis itu. Ini merupakan pertandingan kali ke-12 anjuran Jabatan Penyiaran Sarawak dengan kerjasama Kerajaan Negeri Sarawak. Ia sebagai satu penghargaan terhadap hasil seni-seniman agung Tan Sri P. Ramli di samping menghidup subur hasil karya seniman agung agar tidak hilang ditelan zaman. Selepas edisi ke-13, usaha untuk mendokumentasi mengenai sejarah Bukit Mas di Limbang akan diusahakan. Ini bagi memastikan generasi akan datang mengetahui asal-usul Bukit Mas. Ahli Parlimen Limbang Hasbi Habibullah berkata, sejarah dan asal-usul Bukit Mas pernah ditulis dahulu, namun ianya perlu didokumentasikan semula dengan teliti dan menyeluruh. Kita cerita pasal nerda, tourism apa semua ini boleh diambil untuk dimasukkan mungkin di untuk di maklumat-maklumat ini untuk dibawa keluar di bawah tourism, mungkin ditaruh di Museum Limbang. Sebab saya tahu di Museum Limbang sendiri pun cerita yang sedemikian tak ada. Katanya peredaran masa boleh menenggelamkan sejarah dan proses pendokumentasian penting untuk memanifestasikan semula sejarah untuk dipelajari, diselidiki oleh generasi muda. Hasbi ditemui pemberita selepas merasmikan Pesta Hari Bukit Mas mewakili Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Dr. Sim Kui Hian. Pesta Hari Bukit Mas yang bermula pada Jumaat lalu menyediakan lebih 20 aktiviti dan paling ditunggu-tunggu ialah Pesta Menumpah Ambuyat yang akan diadakan hari ini. Sementara itu, pertandingan Binda Badan Bersebena Hari Bukit Mas 2018 diadakan di Dataran Jubli Emas Limbang. Abdul Malik Mukramat dinobatkan sebagai Johan dalam kategori Mr. Wonderful Terbuka, manakala Asrul Azmat Sefri di tempat kedua dan tempat ketiga dimenangi Nosyafi Haji Naruddin. Sementara itu, Mat Zalani Zaini dinobatkan sebagai Johan dalam kategori Mr. Wonderful Tertutup Limbang Lawas dan Naib Johan disandang Adrian atau Erin dan di tempat ketiga dimenangi Lu Chen Lun. Johan kategori Mr. Bodybuilder 70.1 kg dimenangi Razali Mahmud, tempat kedua Hadman Yahman dan tempat ketiga Muhammad Abdul Haji Gemok. Bagi kategori Mr. Bodybuilder 70 kg ke bawah, Johan dimenangi Muhammad Saleh, Naib Johan Sarok dan tempat ketiga Ahmad Alauddin. Seramai 72 peserta menyertai pertandingan Mr. Bodybuilder dan Mr. Wonderful dengan penyertaan paling ramai dari negara jiran Brunei Darussalam, iaitu 52 orang dan selebihnya peserta dari Sarawak, Labuan, Sabah dan Semenanjung Malaysia. Adun Batu Danau Paulus Palugumbang dalam majlis perasmian pertandingan itu berkata, aktiviti bina badan yang dijalankan secara konsisten berupaya meningkatkan metabolisme badan dan merupakan kegiatan yang sihat. Justeru masyarakat di Limbang, khasnya golongan belia, diseru untuk melibatkan diri dalam sukan itu ke arah gaya hidup sihat. Pada majlis itu, Paulus turut mengumumkan geran berjumlah RM10,000 kepada Kelab Gym Rakyat Limbang bagi menjalankan aktiviti mereka. Sebanyak 12 agensi Islam dari seluruh negeri terlibat dalam pertandingan tempin bowling di Karnival Sukan Agensi Islam 2018 yang diadakan di Batu Kawah Kuching. Acara sukan itu anjuran Tabung Baitulmal Sarawak. Berucap merasmikan pertandingan tersebut, Menteri Muda Elektrik Luar Bandar, Dr. Abdul Rahman Junaidi memberitahu aktiviti sukan seperti ini amat dialu-alukan khususnya melibatkan agensi-agensi Islam di Sarawak.
Tambahnya, bukan sahaja ia memupuk gaya hidup yang sihat, malah juga memberi peluang kepada semua agensi-agensi Islam untuk saling mengenali antara satu sama lain sekaligus mampu memperkukuh jalinan silaturahim dalam kalangan peserta. Menurut beliau, jalinan kerjasama itu penting demi menjamin pembangunan Islam di Sarawak secara berterusan. Dalam majlis itu, Dr. Abdul Rahman yang juga adun Pantai Damai turut menyerahkan cek bernilai RM20,000 sumbangan Pusat Khidmat Adun Pantai Damai kepada Kelab Kebajikan dan Rekreasi Majlis Islam Sarawak. Baiklah, setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk M7 pagi ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Dilailah. Silakan.